Assalamualaikum, selamat pagi guys. Sekali lagi tadi saya ada live, to adalah recording to cuaca pada pukul 6.20. So selama lagi kita mau meeting. Dan pagi to siapa yang nak ke laut, insyaAllah alhamdulillah ada rezeki hari to. Okay, to keadaan semasa pagi to, jom kita pusing platform sekejap. Semoga dimudahkan segala urusan kita hari ini. Siapa yang bercuti, selamat bercuti. Yang bekerja, selamat bekerja guys. Ngopi dulu guys. Kami orang di laut, saya dah cuti guys. Angin ada lah tapi si kuat. Macam tu. So keadaan pagi tu, keadaan pagi ni guys, alhamdulillah. Macam alun lagi besar di bawah ya. Hey. Okay, so ya aja dulu. Selamat bertugas, selamat bercuti. Salam Jumaat. Semoga dimudahkan semua urusan kita pagi tu. Tu pun kacak tu guys. Very very. Okay, bye bye. Salam.